Di Palu berbeza, di Dendang tak sama, namun serentak senada. Persembahan gendang pelbagai kaum dilihat sebagai wadah yang dapat menyemerakkan lagi perpaduan masyarakat majmuk di negara ini. Pengarah Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara Perlis, Nur Azli Nordin berkata, penyatuan unsur pergendangan Melayu, Cina, India dan masyarakat Siam menerusi seni persembahan mampu untuk mewujudkan lagi sikap saling menghormati dan persefahaman. Nur Azlin berkata, persembahan gabungan gendang pelbagai etnik itu memperlihatkan semangat perpaduan kaum di negara ini sekaligus menggalakkan rakyat lebih menghargai keharmonian dan kestabilan yang sedang dinikmati di Malaysia. Jadi saya melihat sekiranya kita mengadakan satu persembahan, contohnya pergendangan pelbagai kaum yang melibatkan kaum-kaum di Malaysia, ianya sangat menarik dan satu persembahan yang boleh orang kata dapat memperlihatkan wujudnya perpaduan dalam kalangan kaum di Malaysia lah. So saya rasa persembahan seperti itu akan menarik minat ramai dan boleh menarik minat untuk mereka menghargai setiap kesenian yang ada di Malaysia. Sementara itu, Ketua Kumpulan Hadrah Sri Pauh Bakar Muhammad 75 tahun berkata, pertemuan pelbagai kaum menerusi persembahan gabungan gendang itu membolehkan beliau serta ahli kumpulan itu mengenali lebih dekat budaya kaum lain di negara ini. Sudah banyak kali dah dengan pertemuan antara 3-4 ni, kira boleh kata ini mungkin kali keempat, kali kelima dah. Alhamdulillah, memang ini satu-satu kita kata pergaulan yang baik lah untuk kita dalam, pertama sekali kita kata dalam negara dan juga dalam kebudayaan kita kan. Boleh kita tahu, macam Pak Nyang pun boleh tahu macam mana budaya Cina, budaya India, budaya Siam. Begitu juga mereka kan, boleh tahu macam mana budaya kita.